Hai, Assalamualaikum. So video kali ni Kak nak buat shawl tutorial. Shawl ni korang boleh dapatkan di adaya.co. Ni dia punya IG. So firstly apa yang Kak akan buat, Kak akan lipat belah dalam sedikit untuk Kak jadikan sebagai awning, and then Kak akan bahagikan sebelah pendek dan sebelah panjang. Sebelah pendek ni Kak tak pendekkan sangat tau. Kak buat ngam-ngam untuk cover bahagian dada, bahagian depan. Apa yang Kak buat, firstly Kak akan lipat sedikit bahagian muka. Kak akan lipat, and then Kak akan bawa naik atas. Kemudian Kak akan penitikan. Kemudian Kak ambil bahagian depan tadi, Kak adjust supaya dapat cover betul-betul bahagian depan. And then Kak akan bawa yang belah panjang tadi, bawa naik atas. Korang kena kemaskan bahagian sini. Yelah, sangat penting sebab kita nak lalu depan dia. Kemudian belah dalam ni korang tarik supaya dapat cover lagi bahagian depan. Okay. Yang belah atas ni tadi korang pin. Okay. Tada. And then sekarang korang kena kemaskan lah korang punya shawl ni. Mungkin Kak dah pernah share tutorial ni, tapi Kak nak share lagi sebab share dengan kualiti video yang baik lah. Ya. Dan Kak akan buka dia punya lipatan belah sini supaya nampak adaya dia. Dan Kak pin lah dekat sini. Kalau korang tak nak pin tak apa, tapi kalau korang nak make sure benda tu terletak, kemas, korang kena pin belah sini, okay? Belah sini pun sama, korang kena pin. Kalau korang tarik untuk cover bahagian depan, yang ni jadi pendek tau. So but it's okay, dia still cover. Dia jadi macam korang punya napkin kan. Tapi tak apalah, dia masih alright lagi tau. Okay. Korang kena kemaskan supaya bahagian depan dan bahagian belakang labuh. Apa yang Kak suka shawl daripada adaya.co ni, sebab bila Kak buat style ni, dia tak jadi kejung, tak jadi besar tau daripada sini. Sebab dia shawl dia nipis and senang terbentuk. And bila kita tarik macam ni and kita macam pap, dia akan stay in place, okay? Baguslah untuk sesiapa yang nak try style ni. Okay, so macam ni lah cara Kak pakai shawl malas ni. Dia labuh depan belakang, insyaAllah. Kalau korang tak labuh, korang make sure lah bahagian korang lipat ataupun bahagian korang bahagikan tadi jadi lebih labuh, lebih panjang sikit. Korang kecilkan ke belah dalam. You understand? And then korang ambil pin dekat belah sini, okay? Ta-da! Labuh. Don't worry. So that's all for this video. Thank you for watching, and don't forget to request many more video apa yang Kak nak kena buat. Kak akan try untuk buat video tu. So jumpa lagi. Jangan lupa tengok semua video yang Kak pernah buat. So don't forget to give me like, comment and subscribe. Bye. Assalamualaikum.